Assalamualaikum. Jumpa lagi hari ni kita dekat MAG. Okay, MAG Shah Alam. Saya nak tune motor. Isu shop next. Ni guys, depan masjid tu ada lopak-lopak air yang belum repair lagi. So condition motor spek 65 jet 2. Okey, 65 jet 2. Porting sikit. Tu je lah. Tak ada apa special pun. Throttle body 36 maksudnya. Ke 36. Throttle body 36. Injector pakai X-Max standard. X-Max standard sedap pakai. Cukup. Lepas tu head 22-25. Okay, custom. Lepas tu apa? Tak adalah. Stroke jet 2 je. Yang lain CVT, grab steer, clutch Malosi. Tak usik apa-apa Malosi standard. Pulley standard, modified grab steer. Spring sibu setengah. Ini roller tak payah share lah, roller biasa je. Yang lain tu je lah. Exhaust daripada angah separuh, tacam separuh. Nanti kita tengok result macam mana. Kita tunggu apin dulu. Okay. So minta maaf ya, mula-mula sekali minta maaf. Motor kotor, bukan tak nak jaga, tapi memang dekat sini lecak dia tu memang belum repair lagi. Okay guys, ada seorang abang ni dia pakai ES250. So dia betul-betul nak saya buatkan pulley, walaupun saya cakap saya tak buat. Tapi dia sanggup hantar barang semua dengan belt sekali. So ni lah rupanya pulley ES250 standard. Saya dah timbang lah tadi. Okay, so lepas ni kita akan korek longkang dan modilah dia punya pulley ni. Okey, cuba tengok kalau dekat tengah-tengah ni dia ada longkang . Copper, lepas tu ada longkang. Baguslah. Bush dia solid. Lepas tu roller dia 11 dia yang dia bagi 11. So mungkin kita nak pakai ringan sikit ataupun pakai standard pun tak apa. Ini dia punya kipas. Saya nak dipotong dan modify. Dia punya center. Center dia macam ni. Okay. Nanti kita update lagi. Saya update lagi. Video ni akan siap lama lagi lah kot. Sebab saya nak kena buat satu-satu kan. Sekarang nak pergi machine shop. Nak pergi hantar barang. Ni semua bar. Yang orang order hari ni.
Okay guys, macam ni lah saya test belt naik tinggi mana dan sebagainya. Saya pakai cara ni. Okay, so memang kalau ada motor yang nak hantar yang saya tak pernah buat lagi, memang saya kena ada belt. Okay, dengan bush. Okay, so kita akan tengok dia punya belt tu naik. Ni ada dua tangan, susah sikit lah. Tapi kalau ni kita boleh nampak lah dia punya pergerakan daripada bawah sampai ke atas macam tu. Okay, so saya hanya tekan macam ni saja dan dia boleh rapat banyak mana lah macam tu. Okay, saya harap korang dapat lah idea tentang macam mana orang buat poli. Okay, itu saja. Apa-apa hal nanti saya share. Kipas dah habis lah, potong. Kita buat maksimum punya, InsyaAllah. Assalamualaikum.